بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلا تجد له وليا مرشدا ولا هاديا. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزوجنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين، وان كنتم جنبا فطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء and
dan beriman mengaminkan dan mengaminkan doa dan mengajar di bimbing beliau dengan segala permohonan dan mengajar kita kepada Allah SWT di bimbingnya dan memuliakan kepada kita bimbing dan menjalankan yang sebaik-baik dan kita teruskan pengajian kitab PK itu, kitab PK mengaji ini satu berkaitan dengan PK Tahar Salat perkara-perkara yang sunat di dalam hukum kita sampai kepada surat 130 itu bermula pada perkara 3.10 itu melakukan semua perbuatan hukum dan sunat dia sebanyak 3 kali. Hal ini berdasarkan hadis Nabi SAW Sayyidina Usman bin Affan radhiyallahu anhu berkata daripada Sayyidina Usman bahawasanya Sayyidina Usman bin Affan radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu ya beliau telah berkata ala uhikum wudu'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maukah kamu aku tunjukkan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Jadi saya muslim apa ini ya bertanya kepada ya khalayak yang berada di hadapan ya baginda radhiyallahu anhu, maukah kamu melihat bagaimana cara wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Umma tawaddaa salatan kala. Kemudian ya Sayyidina Usman bin Affan berwudu ya 3 kali. Nah, setiap perbuatan wudu itu ditunjukkan oleh Sayyidina Usman sebanyak 3 kali. Basuh muka 3 kali. Basuh kedua tangan 3 kali. Basuh kepala 3 kali. Yang rukunlah membasuh kaki 3 kali. Jadi itu adalah perkara yang sunat berdasarkan hadis yang kita baca ini. Istimbat yang diperoleh ialah perbuatan meninggal-ninggal dalam kitab tersebut. Meninggal-ninggal dalam hukum itu hukumnya sunat yang wajib sekali ya. Jadi kalau lah ya, berlaku keadaan di mana kekurangan air itu wujud, kekurangan air itu berlaku, maka kita waktu tak perlulah sampai 3 kali. Sekali pun kira. Jadi biarlah sempurna. Jadi, kalau masalah sunatlah kita beruduk setiap anggota itu sebanyak 3 kali. Itu disebut dalam kitab tersebut sebagai meninggal-ninggal kan. Kita belajar dulu apa makna meninggal-ninggal ni kan ya. Jadi rupanya meninggal-ninggal itulah melakukan perbuatan-perbuatan dalam wuduk itu sebanyak 3 kali. Muka basuh 3 kali, tangan basuh 3 kali, kepala disapu 3 kali, kaki dibasuh 3 kali. Kenapa 3 kali? Kerana ya, 3 kali ini satu benda yang Nabi SAW suka. Apa-apa pun 3 kali. Kita nak nak mula sesuatu 3 kali. Signal pun ialah berdetik tuk-tek. Jadi orang tengok pun dia signal dia bagi tuk-tek sekali tu yang masuk. Nak cepat kenapa orang langkah tak pasal ataupun orang depan tak pasal. Jadi biarlah signal tu berbunyi 3 kali, tuk-tek. Apapunlah 3 kali kan. Kita baca Rukunullah pun dalam kaifiat tahlil itu 3 kali. Kan? Apa lagi perbuatan yang 3 kali? Tasbih dalam rukuk dan sujud 3 kali.